If only I could be taller. Atanatan. Initiate retreat. That's pretty warm. An ally has been slain. Yes, and then again. Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Oh, no. Blind confidence will get you nowhere. Oh, San, ini nih, capus. Oke. Putih apa tu? Bukan yang oh, bukan yang. Aduh, red kot. Tahu dah. Bagus ni poster. Nyanji. Ada bisu dia je. Fireworks. Okay, dah ada. Ni kenapa sesuai kek macam ni? Mia. Okay, Eldus. Apa bintang? Berjaya, berjaya. Dia kalau ni Bruno dan Layla. Dua bintang. Jadi dua bintang. Woi. Ini dah diembak. Oh ni. Ini kenapa dia terbalik kali ni? Hai kali tadi tak. Jap. Nuri ada. Okay. Okay, hammer dan screw ya. Ini cuma je. Semua lagi dia. Okay. Okay. Sabit. Ini kejap. Oh, dia ni orang. Oi, hey. Polis. Siapa yang tak apa ni? Oi. Jangan. Polis, ada dia intimate ni. Mati lah. Boleh kena kerja kat dia. Boleh. Kita boleh.
Balon nampak kuda. Apalah limot ni. Balon nampak kuda. Lah. Miman. Bagus. Tengok. Kenapa kita kena tawa? Kenapa? Kena juga tu. Ni kata cakap. Ini memang tak guna tu Captain Jack. Okay. Okay, Warren. Poster. Ini. Oh. Okey. Gap macam ni. Wasabi gap macam ni. Dia tak ada. Wasabi tekan macam ni. Okey, sekarang ni kita start lawan ini, kura-kura. Tapi mesti lot dia ada lagi. Kita mesti kena mula lawan kura-kura. Yes. Yeah. Kuro-kuro sudah bunuh. Hey, Ma. Jo, ni agak ada. Hantu beli. Aku kotak-kotak je dengan lima. Pakai pisau, dia kotak-kotak lima je. Bila ada dia? Bila ada? Okay. Oh. Eh, siapa sikit ke Nawi? Ada apa? Kita habis ni je. Tak mati. Baru lagi tepat. Okay. Okay, settle. Oh, lupa nak. Lupa. Oh, sini pun ni. Alah, dah dapat. Siapa gila ni? Dapat apa? Ini pun dapat satu. Ya, dapat sekarang. Ada gerana berdia bulan. Okay. Ini ya dia. Mana tempat ambilkan ni? Yeah, control yang view. Control kawalan. Memang susah betul. Tak apa. Kita dah tahu. Terjaga ada tawa. Woo woo woo. Sempat juga. Hei. Iman di mati jus. Okay.
pakai tu. Okay, masa dan 200 gas tu. Okay. Oh, kita nak ambil ni lah. Ini nak ambil ni. Memang kita nak ambil ni. Kalau ya, Frosty Fred Joe.